Hai, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Pada kali ini kita akan melihat apakah yang dinamakan sebagai sel dan apakah benda fungsi yang dimasukkan yang ada dalam sel. Jadi, pada kali ini kita tengok bab 2, sel, struktur, fungsi dan organisasi. Hai semua, pada hari ini cikgu nak tunjukkan satu rumah yang sangat besar macam istana. Kalau kamu tengok, warna dia warna putih, dia macam istana tau. Tapi dia rumah. Dia luas, lepas tu dia tinggi. Agak-agaknya, kalau nak buat macam rumah istana macam ni, apa benda yang paling asas sekali kita nak buat? Yes, mestilah batu bata, betul tak? Kalau rumah ni batu bata lah, rumah banglo yang besar kan dari sana. Batu bata macam ni lah. Jadi batu bata ni ialah unit yang paling asas sekali. Kalau tak ada batu bata ni, macam mana nak dirikan bangunan yang besar kan? Kalau kayu pula, kita gunakan kayu lah kan? Kalau dalam badan kita pula, sebagai manusia, agak-agaknya apa benda yang paling asas sekali yang ada dalam badan kita? Ha, yes, itu ialah sel. Sel ni dia boleh membahagikan jadi banyak. Dan dia ada macam-macam proses. Ada proses respirasi, perkumuhan dan sebagainya. Sel tak dapat lihat dalam bentuk mata kasar macam ni. Kita kena tengok dalam mikroskop. Macam ni dalam mikroskop. Dan sel ni sebenarnya kalau dia dikawal, proses dia dikawal teratur, maka dia akan jadi normal lah. Pembahagian sel secara normal. Tapi kalau tanpa kawalan, dia akan bentuk cancer sel yang macam ni. Dia akan bentuk banyak-banyak-banyak-banyak-banyak. Dia tak stop. Lepas tu sistem imuniti dalam badan kita pun tak kuat. Bila tak kuat, dia tak dapat fight this cancer cell. Maka berlakulah cancer. Okay. Pada tahun 1665, Robert Hooke telah gunakan mikroskop ciptaannya, mikroskop ringkas ciptaannya untuk lihat sekeping gabus. Jadi dalam gabus tu, dia dapati ada kotak-kotak kecil yang banyak. Jadi kotak-kotak kecil yang banyak tu macam ni lah gambar yang kedua ni. Ini dinamakan sebagai sel. Okay, dia gunakan mikroskop ringkasnya lah. Yang kedua, pada tahun 1674, ada seorang yang namanya Antoni, dia telah buat mikroskop yang berkuasa tinggi. Jadi apa dia dapat lihat ialah daripada setitik air hujan, dia dapat tengok ada mikroorganisma yang bergerak. Okay, pada hari ini kita akan belajar tentang sel. Untuk 2.1, kita akan tengok checklist kita ialah pertama, struktur dan fungsi dalam sel haiwan dan tumbuhan. Kita akan banding bezakan apa itu sel haiwan dan apa yang ada dalam sel tumbuhan. Ada perbezaan dan ada persamaan. Yang kedua, kita akan tengok apakah organisma yang dinamakan sebagai unicell dan multicell. Apa tu? Dan last kali, kita akan tengok urutan tahap organisasi. Sel ni apa contoh sel yang ada dalam badan, tisu, organ, sistem dan organisma kita sebagai manusia. Dan dalam slide ni, cikgu tak akan nyatakan macam mana nak buat slide untuk tengok sel tumbuhan dan sel manusia. Jadi yang tu kamu boleh lihat kepada video yang lain atau bertanya kepada cikgu kamu, okay? Apakah sel? Sel ialah asas kehidupan. Dia hanya boleh dilihat menggunakan mikroskop. Nak cakap betapa kecilnya sel. Okay, ini ialah contoh sel haiwan dan sel tumbuhan. Kalau sel haiwan ni, contoh kalau kita boleh ambil daripada sel pipi. Kalau dekat makmal, dekat sekolah nanti kalau ada eksperimen, kita akan menggunakan sel pipi. Nanti kamu akan ambil pencungkil apa, gigi tu. Nanti kamu akan macam lorek-lorekkan sikit dekat bahagian pipi dalam ni. Lepas tu kamu tengok dekat bawah mikroskop. Tadi kita nak cerita. Macam tu lah secara ringkasnya. Kalau untuk tumbuhan, kita akan ambil kulit bawang. Kulit bawang. Dan kita akan tengok dia struktur dia macam ni bawah mikroskop. Sel haiwan dan tumbuhan ni, sel haiwan yang ni sel tumbuhan. Okay, sel sebenarnya tadi kan cikgu cakap dia boleh buat macam-macam proses. Jadi dia boleh buat respirasi, dia boleh buat perkumuhan, dia boleh buat macam-macam proses. Jadi ibarat sekilang lah, macam-macam kerja boleh buat. Hebat tak? Masya Allah. Hebat kan? Kita tengok perbandingan secara ringkas. Untuk sel, kita ada dua sel. Sel haiwan dan sel tumbuhan. Kita manusia nak guna sel mana? Kita manusia dikelaskan sebagai memiliki sel haiwan juga. Kita sel haiwan, okay? Sel haiwan manusia sama je. Sel haiwan, dia mempunyai membrane sel dekat luar ni. Dia ada cytoplasma dekat bahagian dalam. Dan dia ada nucleus. Nucleus yang warna hitam ni. Ni digambarkan sajalah. Ni ialah animation. Animasi. Yang kedua, sel untuk tumbuhan. Sel tumbuhan, kita ada juga nucleus, kita ada cytoplasma, kita ada vacuole, yang ni vacuole, dan kita ada dinding sel. Okay, tinggalkan sikit. Yeah. Dia ada dinding sel. Yang ni ialah dinding sel. Ada tak dekat bahagian sel haiwan dinding sel? Tak ada kan? Ni ialah sebahagian daripada dia punya perbezaan. Ada lagi perbezaan dia yang lain. Contoh yang warna apa ni? Yang warna
hijau. Warna hijau ni ialah kloroplas. Kita tengok seterusnya. Struktur nukleus. Nukleus yang bulat tadi kan? Nukleus ialah control center. Dia ialah tempat pengawalan. Cytoplasma is medium for chemical reaction. Yang ni ialah slide yang cikgu ambil dari bahasa Inggeris. Jadi, kejap lagi kita tengok translation dia. Cytoplasma is medium for chemical reactions. Barang tindak balas kimia berlaku dekat cytoplasma. Dia dekat bahagian yang kosong, macam kosong tapi dia ada liquid cecair. Membrane cell ialah bahagian luar. Dia bukan paling luar, dia bahagian luar. Dia untuk movement of substance in and out. Macam pagar lah, nak masuk, nak keluar kan. Dinding sel give definite shape. Maksudnya bagi struktur bentuk yang tetap. Dan chloroplast manufacture their own food. Untuk sel tumbuhan, dia special. Dia boleh buat makanan sendiri kalau ada chloroplast. Dan vacuole act as a store. Ni mostly vacuole ni dia ada, memang dia ada dalam tumbuhan saja. Ada sebahagian haiwan tapi jarang lah. Dia ada pun kecil lah. Seterusnya kita tengok translation. Struktur, nucleus. Nucleus mengawal aktiviti sel, mengandungi DNA yang membawa maklumat genetik. Okay, untuk nucleus, kita tengok gambar ya. Nucleus ni yang bahagian sini. Nucleus ni dia ialah tempat kontrol. Segala aktiviti yang berlaku dalam sel, dia ialah tempat utama untuk kawal. Dia ada DNA yang bawa genetik. Contoh kan, hidung mak kamu mancung. Tiba-tiba kamu pun hidung mancung juga sama macam mak kamu kan. Itu ialah genetik, maklumat genetik yang diturunkan kepada keturunan kita, anak-anak lah. Yang kedua, cytoplasma. Cytoplasma medium untuk tindak balas kimia. Yang ni yang berlaku dekat kawasan sini, cytoplasma. Okey. Seterusnya, membrane cell. Dia mengawal pergerakan keluar dan masuk bahan ke dalam sel. Yang ni dekat bahagian membrane cell kat luar ni. Okey, dan dinding sel memberikan sokongan, perlindungan dan bentuk tetap kepada sel. Dinding sel hanya terdapat dalam sel tumbuhan saja. Sebab itulah kalau kita tengok tumbuhan, daun, dia ada fixed shape. Dia bentuk yang tetap. Lepas tu, kloroplas menyerap tenaga cahaya dan mengandungi klorofil untuk proses fotosintesis. Ni dekat akhir bab ni, kita akan belajar tentang fotosintesis. Proses untuk hasilkan makanan dia sendiri. Dalam kloroplas ni, dia ada sejenis yang dinamakan klorofil. Klorofil ni lah, dia akan serap cahaya matahari dan membantu untuk proses yang dinyatakan ni. Vacuole. Vacuole memberikan sokongan kepada sel. Untuk vacuole, benda yang menarik ialah vacuole ni, dia kalau kita bagi air yang mencukupi kepada tumbuhan, dia akan jadi tetap. Dia akan jadi bentuk yang macam nampak segar. Contoh kalau kita bagi siram air dekat pokok bunga ros kan, bunga ros, dia akan jadi macam nampak segar. Tapi kalau kita tak letak air, dia akan jadi layu. Jadi layu dan tegak tu adalah disebabkan oleh vacuole. Okay, dan last kali ialah mitochondria. Mitochondria ni dia untuk menghasilkan tenaga untuk tindak balas kimia. Tadi cikgu tak nyatakan kan, mana mitochondria? Yang ni vacuole, yang ni ialah nucleus, dia ada maklumat genetik. Yang ni ialah chloroplas, dia ada klorofil, boleh serap cahaya matahari. Dan yang ni, yang ni dia macam klorofil, dia macam kloroplas tapi dia bukan. Yang ni dinamakan sebagai mitochondria. Ni ialah sel tumbuhan sebab dia ada cell wall, dinding sel. Kalau kamu tengok dekat sel yang ni, sel haiwan, mana satu mitochondria? Yang ni ialah mitochondria. Yang ni adalah tempat untuk dihasilkan tenaga untuk aktiviti tindak balas kimia. Okay, apakah perbezaan antara sel haiwan dan sel tumbuhan? Okay, similarity. Persamaan dia ialah kedua-duanya ada nukleus, ada cytoplasma dan juga ada membrane cell. Kalau perbezaan dia, kita tengok. Kalau dari segi bentuk shape, bentuk sel haiwan dia tidak tetap. Dia fleksibel. Dia boleh jadi macam tu, boleh jadi macam ni. Kalau untuk sel tumbuhan, dia bentuk tetap dan dia tidak fleksibel. Vacuole hanya terdapat dalam sel tumbuhan, bukan dalam haiwan. Kloroplas ada pada tumbuhan juga, tak ada dalam sel haiwan. Dan cell wall, iaitu dinding sel, dia hanya ada dalam sel tumbuhan, tak ada dalam dinding sel. Okay, quick revision, quiz. Apakah dinamakan sebagai A? A ni yang ada dekat, dia memenuhi ruang dalam ni. Yang ni ialah cytoplasma. Betul tak cytoplasma? Betul ke? Betul lah cytoplasma. Yang kedua, B. Yang ni, yang ni ialah sel tumbuhan ni. Ini ialah vacuole. Dia vacuole, dia boleh menyebabkan macam layu ke tak. Layu ke tak tumbuhan tersebut. Kalau ada air mencukupi, dia tak layu lah. Dia jadi segar kan. Untuk C ialah, ini ialah pusat kawalan aktiviti. Ini ialah sebagai nucleus. D,
D ialah sel, dinding sel. Dan E, ini yang tidak dinyatakan, dia confuse sikit. Ini sama ada kloroplas ke ataupun mitochondria. Kalau mitochondria, dia ada macam gegelung macam ni. Kalau kloroplas, dia ada macam ni. Tapi dia, dia lain sikit lah. Ha, nanti kamu tengok perbezaan dia. Okay. Baiklah, cikgu telah tambah baik slide. Untuk slide ni, kamu boleh tengok dekat link. Untuk gambar ni, sebenarnya tak lengkap tau. Jadi, cikgu tambahkan mitochondria dekat sini. So, kita ada mitochondria. Dalam kedua-dua sel tumbuhan dan sel haiwan, kita ada mitochondria. Kita ada nukleus juga. Kita ada cytoplasma untuk kedua-duanya dan ada membrane cell. Yang tak ada pada sel haiwan, yang hanya ada pada sel tumbuhan ialah vacuole, dinding cell dan kloroplas. Kenapa cikgu tak nyatakan kloroplas, cikgu? Okay, kejap. Kloroplas, cikgu letak kat sini eh. Kloroplas. Baik, kloroplas. Jadi ini ialah kloroplas. Dia, kamu jangan tertukar tau dengan yang dinamakan sebagai mitochondria. Kloroplas ni hanya dalam sel tumbuhan saja. Ini kloroplas ya. Okey, itu saja. Okey. Selamat belajar. Seterusnya, organisma unisel dan multisel. Kita tengok apa itu dinamakan sebagai unisel dan multisel. Unisel ialah uni, means united, unity, bersatu. Jadi unisel ada satu sel sahaja. Kalau multisel mempunyai banyak sel, sama ada dua ataupun lebih. Unisel, contoh dia ialah amoeba, euglena, chlamydomonas, yeast dan paramecium. Apa semua benda ni? Nanti cikgu terangkan lepas ni. Multisel pula ialah hydra, sporangia dan mucor. Dan banyak lagi tau. Kita tengok satu persatu. Sel haiwan, amoeba. Tadi kita tengok amoeba. Amoeba dinamakan sebagai unisel. Dan ni ialah sel haiwan. Amoeba, paramecium, hydra. Amoeba, paramecium dengan hydra. Yang ni ialah sel haiwan. Okay. Yang ni unisel, unisel, multisel untuk hydra. Untuk sel tumbuhan, dia ada chlamydomonas, mucor, sporangia. Chlamydomonas, mucor dan sporangia. Jadi chlamydomonas ni ialah sel apa? Sel tumbuhan. Jadi dia ialah mempunyai satu sel saja. Kalau untuk mucor dengan sporangia, dia ada banyak sel. Jadi dinamakan sebagai multisel. Untuk sel haiwan dan tumbuhan, euglena. Euglena ni dia ada dua-dua ciri. Dia boleh bergerak macam haiwan dan dia boleh buat makanan sendiri. And tu ialah keistimewaan untuk euglena. Dia ialah sejenis makhluk yang ada sifat sel haiwan, ada sifat sel tumbuhan. Jadi euglena ni dia special sikit. Dan dia ialah satu sel saja, unisel. Kalau untuk yang ni, manusia, kucing, cacing tanah, agak-agak unisel ke multisel? Ini ialah multisel sebab dalam badan kita manusia, dalam badan haiwan, kita ada banyak-banyak sel. Okay? Okay, sekarang kita nak tengok kepada jenis dan fungsi sel haiwan. Apa yang terdapat dalam haiwan sama juga terdapat dengan dalam diri kita sebagai manusia. Contoh dalam sel, dalam badan kita, kita ada sel darah merah, darah putih, sel pembiakan, sel epitelium dan juga sel saraf. Okay, untuk yang ni, cikgu akan terangkan secara ringkas. Tengok satu persatu. Sel yang pertama ialah sel epitelium. Sel epitelium merupakan lapisan yang melindungi organ dan sel ini merembeskan ataupun mengeluarkan mucus. Mucus tu lendir. So, kita dapat tengok ada bermacam-macam jenis epitelial. Sel epitelium ada dekat bahagian paru-paru, ada dekat bahagian perut, usus dan sebagainya. Ada bahagian kidney. Yang kedua ialah sel darah merah. Sel darah merah, darah merah, red blood cell. Darah merah dia tak ada nukleus. Satu, dia tak ada nukleus dan bentuk dia berbentuk cakra, dui cekung. Dia macam dekat tengah tu dia macam macam tu. Lepas tu dia ada hemoglobin untuk angkut oksigen dan karbon dioksida. Hemoglobin ni diibaratkan sebagai macam kereta. Dia nak angkut hemoglobin. Apa aku cakap ni? Hemoglobin ni ibaratnya kereta, macam Grab. Dia nak angkut oksigen, dia nak pergi dekat mana-mana tempat dalam badan kita. Lepas tu, bila dia letakkan oksigen, dia akan angkut karbon dioksida daripada badan kita untuk dikeluarkan daripada badan. Itulah tugas hemoglobin. Macam crab lah. Sel darah putih. Sel darah putih ni, dia ada nukleus. Inilah sel darah putih. Dia ada nukleus dan bentuk dia sentiasa berubah dan tidak tetap. Dia, tugas dia ialah untuk melawan sebarang jenis mikroorganisma ataupun benda-benda yang jahat masuk dalam badan kita
partikel-partikel asing supaya kita ni ada sistem imuniti yang kuat. Contoh, dalam kalau kamu belajar biologi, nanti kamu akan dapati sel darah putih ni ada macam-macam jenis. Untuk form 1 ni kita belajar dulu sel darah putih ni untuk apa? Untuk melawan membunuh organisma, untuk pastikan badan kita ni sentiasa sihat. Sel otot. Sel otot ni ada pada otot lah. Dia mengendur dan menegang untuk membolehkan pergerakan. Jadi untuk bergerak, kita kena gunakan sel otot. Jadi sel otot ni kalau dia krem tak boleh gerak, tu mungkin ada masalah dari segi pengenduran dia ke, dari segi tegang sangat ke. Sebab itulah kena buat apa orang panggil warm up sebelum exercise. Yang seterusnya kita tengok sel saraf. Okay, sel saraf. Sel saraf ni berkait dengan otak, sel-sel otak apabila berhubung kan. Sel saraf mengandungi jentian yang panjang. Jentian ialah semujadi, benda yang semujadi seperti benang yang terdapat pada tumbuh-tumbuhan atau haiwan. Otot-otot, sarat, serabut. Dia macam ni. Dia macam bentuk, dia macam akar-akar serabut kan. Macam tu. Itu ialah jentian bahagian sini. Dia bawa maklumat berbentuk impuls ke seluruh badan. Impuls ni apa? Impuls ni ialah istilah utusan atau isyarat berbentuk gelombang elektrik yang bergerak melalui jentian saraf. Contoh kan, kamu rasa lapar, nak makan lapar. Otak dah tahu dah, okay, lapar. Lepas tu dia akan bagi signal pada, bagi maklumat tu pada perut. Perut pun bunyi krok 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 krok. Tiba-tiba kamu rasa macam, cuma pergi dapur, jalan kaki, pergi dapur, ambil makanan. Itu ialah maklumat yang kamu terima daripada otak. Lepas tu pergi kat perut, perut pun tahu lapar. Lepas tu kaki pun jalan pergi dapur. Itu ialah maklumat. Masya Allah, hebat kan. Yang seterusnya kita tengok sel pembiakan. Sel pembiakan dia ada dua jenis. Satu sel pembiakan lelaki, satu sel pembiakan wanita. Sel pembiakan lelaki kita panggil dia sebagai sel sperma. Inilah sperma. Yang kedua, untuk sel pembiakan perempuan kita panggil dia ovum ataupun telur kan. Kita panggil dia ovum. Jadi genetiknya apa? Genetik ni lah istilah satu kajian untuk keturunan dan baka. Cara individu mewarisi satu ciri atau sifat serta memindahkan ciri dari satu generasi kepada generasi yang lain. Kenapa cikgu cakap cepat sangat? Okay, contoh yang cikgu cakap kan, contoh mata kamu warna biru sebab mak ayah kamu atau datuk kamu atau nenek kamu berwarna biru juga matanya. Itu ialah berkait dengan genetik. Seterusnya kita tengok dalam sel tumbuhan. Jenis dan fungsi dalam sel tumbuhan. Ingat empat perkara. Yang pertama ialah sel epidermis. Sel epidermis mengurangkan kehilangan air. Cikgu tak nampak gambar cikgu. Tak nampak eh. Okay. Sel epidermis. Lepas ni cikgu tunjuk. Sel epidermis mana satu? Cikgu tunjuk teruslah. Sel epidermis ni yang ni. Sel epidermis, contoh dia, nanti dia yang atas tadi kan. Dia, fungsi dia untuk mengurangkan kehilangan air. Air tu tak mudah hilang. Membolehkan pertukaran gas dan penyerapan nutrien serta air. Yang kedua, sel palisat. Sel palisat ni yang bawah sikit. Ini palisat. Sel palisat, apa fungsi dia? Sel palisat ni dia ada klorofil. Klorofil ni tugas dia untuk memerangkap cahaya matahari untuk berlaku proses fotosintesis. Dia nak buat makanan sendiri. Ini untuk tumbuhan saja. Manusia tak boleh buat makanan sendiri eh. Kita dalam badan kita tak boleh buat makanan sendiri. Okey, yang ketiga, sel rambut akar. Sel rambut akar ni dekat mana pula cikgu? Okey, kat sini tak nampak. Ni sel rambut akar. Ni sel rambut akar ni, dia ada dekat akar lah kan. Sel rambut akar, fungsi dia untuk meningkatkan luas permukaan akar untuk menyerap air dan nutrien daripada tanah. Sebab tu lah bila kita siram air, air tu bila masuk dekat tanah, tanah tu kan bawah tu dia ada akar. So sel rambut akar ni, dia akan, fungsi dia, dia akan meningkatkan luas permukaan untuk senang diserap air dengan nutrien daripada bawah tanah. Dan yang terakhir ialah sel pengawal. Sel pengawal ni kita panggil dia sebagai stoma. Stoma ni dia, sel pengawal ni dia ada kaitan dengan stoma. Sel pengawal dia akan mengawal pembukaan stoma. Jadi stoma ni akan terbuka bila ada proses fotosintesis. Contoh kan, kalau pada waktu siang hari stoma akan terbuka. Bila pada waktu yang terlampau panas, bila dia banyak sangat keluarkan air, dia akan tutup. Kalau pada waktu malam pun dia akan tutup juga. Okay, yang ni sel stoma. Sel stoma dekat dalam ni, sel pengawal dekat tepi ni. Okay, sorry cikgu cakap tadi dia sebenarnya sama kan. Dia sebenarnya sel pengawal, dia mengawal pembukaan dan penutupan untuk stoma. Ni sel pengawal, yang ni ialah sel stoma. Okay, kita sama-sama belajar. Jadi sel pengawal, fungsi dia untuk mengawal pembukaan stoma. Dia ada dekat dengan stoma. Yang ni sel apa? Ni sel epidermis. Yang ni sel palisat. Yang ni sel epidermis juga. Okay, yang ni pula, ni sel pengawal dalam keadaan stoma terbuka dan tertutup. Terbuka, yang ni tertutup. So stoma ni di sini. Ni stoma dia tertutup. Sel pengawal dekat tepi dia. Okay.
Ini untuk sel rerambut akar. Rerambut akar yang ni untuk luas permukaan dia untuk serap air dan nutrien. Okay, urutan organisasi sel. Okay, sorry. Urutan organisasi sel. Kita ingat stoso. Stoso, S for cell, T for tissue, O untuk organ, S untuk sistem, O untuk organisma. Yang ni ialah urutan dia. Unit yang paling kecil, yang paling asas ialah kena ada sel. Lepas tu bila ada sel, dia akan membentuk tisu. Bila dia ada tisu, dia akan membentuk organ. Bila dia ada organ, dia akan membentuk sistem. Bila dia membentuk sistem, dia akan membentuk organisma. Organisma tu kita lah. Sebab tu lah cikgu letak ni opa-opa ni kan. Sebab dia sebagai organisma. Cikgu pun organisma juga. Okay, lepas tu ni kita tengok. Mula-mula sel. Dia akan membentuk tisu jantung. Lepas tu membentuk organ. Lepas tu organ ni dia berfungsi dalam sistem apa? Peredaran darah. Dan dia dalam badan manusia. Membentuk organisma. Okay, sel. Apa sel? Sel tu dia mempunyai fungsi yang khusus. Contoh sel epithelium, sel darah merah, sel darah putih dan sebagainya. Tisu. Tisu pula dia adalah sel yang sama. Dia sama fungsi, dia bergabung membentuk tisu. Jadi bila ada sel yang sama fungsi dia, dia bergabung jadikan jadi tisu. Okey, seterusnya, tisu-tisu yang berlainan bekerjasama untuk menjalankan satu fungsi membentuk organ. Okey, untuk organ, dia ada tisu yang berlainan jenis. Tapi dia collaborate, dia bekerjasama. Okay, kau buat macam ni, aku buat macam ni. Tapi kita tetap boleh bekerjasama untuk menyiapkan satu proses. Lepas tu, bila ada beberapa organ, sistem ni ialah beberapa organ yang mempunyai fungsi berkaitan dan bekerjasama untuk satu tujuan membentuk sistem. Ini ialah sistem pencernaan. Contoh, sistem pencernaan lah makanan. Breakdown into the small molecule of what we eat. And then, organisma ialah semua sistem yang bekerjasama membolehkan organisma berfungsi dengan baik. Okay, boleh faham tak sebenarnya? Boleh kan? Jadi sel, dia ada fungsi khusus. Tisu, dia bergabung sel yang mempunyai fungsi yang sama. Kalau organ, tisu tu berlainan fungsi, berlainan kerja dia. Tapi dia bekerjasama untuk bentuk fungsi yang sama untuk organ. Untuk bentuk organ. Jadi dekat perut ni dia ada macam-macam jenis tisu lapisan kan. Lepas tu sistem. Sistem ni dalam untuk proses pencernaan kita ada banyak organ. Organ perut, organ usus dan sebagainya. Dan organisma kita lah sebagai manusia. Kita tengok sistem apa yang ada dalam badan manusia. Kita senaraikan ini berdasarkan dalam buku teks dan juga berdasarkan buku rujukan. Sistem dalam badan manusia ada 11. Ada perkemuhan, rangka, limfa, pencernaan, otot, integumen, saraf, peredaran darah, respirasi, endokrin dan pembiakan. Sistem yang pertama. Sistem yang pertama ialah sistem perkemuhan. Sistem perkemuhan ini ialah kita nak singkirkan apa bahan buangan yang berlebihan dalam badan kita. Jadi contohnya ginjal. Ginjal ni ialah kidney. Kidney ni kita untuk proses air kencing kan. Itu ialah untuk proses perkemuhan. Kalau kita berpeluh ke, okay, itulah kita akan buang toksik. Yang kedua ialah sistem rangka. Sistem rangka ni ialah sistem tulang. Jadi tulang ni menyokong badan dan melindungi organ dalaman seperti paru-paru dan hati. Kalau kamu bayangkan otak kita tak ada tulang. Agak-agaknya bila tak ada tulang, boleh tak kalau macam kita terjatuh kan, habis. Kesian dekat otak kita kan, terjatuh terkena kan. Jadi untuk fungsi rangka, dia akan melindungi organ-organ dalaman kita dan juga untuk menyebabkan kita boleh bergerak. Kalau tak boleh bergerak, kalau tak ada rangka, kalau patah, boleh bergerak tak? Macam itulah. Untuk sistem limfa. Sistem limfa ni mengalirkan benali limfa ke salur darah untuk mempertahankan badan daripada bakteria, virus dan patogen. Limfa ni berkait dengan sel darah putih. Sel darah putih ni berkait dengan immunity kita. Jadi kita ni kuat tak untuk melawan penyakit? Kita ni senang tak untuk dijangkiti oleh penyakit? Itulah, kalau sistem limfa ni kuat, maka kita tak mudah sakit, jatuh sakit. InsyaAllah. Sistem pencernaan, dia memecahkan makanan daripada kompleks kepada ringkas untuk diserap oleh badan. Jadi kalau kita makan, kita ada sistem pencernaan. Jadi dia akan breakdown into small molecule untuk digunakan sebagai tenaga kita. Okay, sistem otot. Okay, sistem otot ni membantu pergerakan badan dan organ dalaman. Jadi dalam badan kita pun, organ-organ sendiri pun ada otot dia. Contoh kalau kita tengok jantung kita. Kalau jantung tak berdegup, macam mana kita nak pump ke seluruh, macam nak pump darah ke seluruh badan kan? Jadi dalam jantung sendiri pun ada otot. Dalam badan kita pun ada otot. Okay?
Sistem integument. Sistem integument ni ialah berkait dengan kulit. Sistem integument ni melindungi badan daripada kekeringan dan mengawal suhu badan. Jadi macam mana dia nak kawal daripada kekeringan? Yang ni berkait dengan peluh tadi. Dan juga dia dapat kawal suhu badan kita. Sistem saraf. Sistem saraf ni berkait dengan sel saraf tadi kan? Tisu saraf kan? Dan sistem saraf membawa maklumat dari otak ke seluruh badan. Okay, yang ni lah. Seterusnya, sistem peredaran darah mengangkut oksigen, nutrien dan karbon dioksida ke seluruh badan. Jadi yang ni daripada badan kita ada jantung kan? Jadi jantung tu akan pumpkan darah ke seluruh badan kita. Okay. Seterusnya, sistem respirasi angkut oksigen, nutrien dan karbon dioksida ke seluruh badan. Jadi oksigen yang kita hidup ni bila masuk dalam paru-paru, jadi daripada paru-paru tu akan ada hemoglobin ambil daripada darah kan, darah. Hemoglobin tu ambil oksigen dan dia akan pergi dekat tempat-tempat lain yang mana memerlukan oksigen. Lepas tu siapa yang nak keluarkan karbon dioksida, sel-sel yang nak keluarkan karbon dioksida, dia akan ambil oleh hemoglobin dan hemoglobin akan keluarkan dia pergi juga dekat tempat yang dinamakan sebagai paru-paru. Jadi dia tukar gas dekat kawasan paru-paru. Gas karbon dioksida dengan gas oksigen. Sistem endokrin. Endokrin ialah berkait dengan hormon. Dia menghasilkan hormon untuk menyeleras tindak balas dalam badan. Hormon ni apa cikgu? Hormon dia ada banyak fungsi tau. Sebagainya contoh kan, cikgu bagi ovary dan testicle. Sel pembiakan manusia bagi lelaki dan perempuan. Untuk lelaki dan perempuan untuk menjalankan proses macam ada proses pembiakan lah. Jadi inilah kepentingan adanya hormon. Bila tak ada hormon, maka tak boleh keluarkan sel pembiakan tersebut. Ataupun bila hormon terlalu banyak ke berlebihan, dia akan ada masalah pada sel pembiakan tersebut. Okay. Seterusnya, kita tengok pada sel pembiakan. Inilah sistem pembiakan. Menghasilkan sperma atau ovum untuk penghasilan zuriat. Jadi kalau untuk perempuan, kita ada sel dinamakan sebagai ovum. Kalau untuk lelaki, ada sel dinamakan sebagai sperma. Jadi untuk checklist, kita tengok apa yang kita ada. Struktur dan fungsi dalam sel haiwan dan tumbuhan, yes, dah. Organisma, unisel dan multisel, dah. Dan urutan untuk tahap organisasi, ada sel, tisu, organ, sistem dan organisma. Itu saja. Okay? So, cikgu harap kamu dapat faham. Dan sebenarnya boleh tahu surface pun dah okey dah. Sebab untuk lagi mendalam, sebenarnya untuk dalam tingkatan 2, tingkatan 4, 5 nanti, kamu akan belajar dalam bidang biologi. Okay?